Amira masih sejak kapan ya? Amira masih tidur, tapi dia tak tahu kita nak keluar. Eh, nak pergi sama umat dia. Okay, present. Cuba kita tengok hadiah from Anis to Amira. Tengok apa yang ada kat dalam ni. Okay, wow. Gambar-gambar ya ni zaman berapa? Zaman bingung. Zaman muda-muda. Okay. Wow. Mira busuk. Tu eh, tu siapa? Aduhai. Okay, kat sini, kat tepi ni masih banyak ni Amira semasa dia pergi Langkawi. Tak kahwin bos. Mira masih saja nak buai bos. Mira jangan buai. Okay, ketah ni tepek din ni. Buat dalam frame tepek din ni. Haa, gitu. Masuk nunggu apa? Okay, dah. A few moments later. Kena susu nombor tu lah. Itu. Ah, member ni ada kuis ni. Dia dah siap makan. On the way. Ke rumah Mira. Mama Mira. You tell you. Tak, kita tak pergi rumah Mira. Kita pergi rumah Aisyah je. Ambil Aisyah lepas tu. Kita pergi rumah Mira. For what? Oh, tak sih rumah Mira. Tak sih. Okay, rumah Mira cancel. Kita pergi rumah Aisyah je. Mira tu. Nunggu Mira ni kita online lah dulu dik. Okay, so kita sapa dulu di tempat tu. Tapi sekali ni pukul 11. Mira ni ya ada kuis pula dah sampai pukul 12. So kena tunggu Mira lah. Kena letak atas tengah-tengah. Ya, baju kena. Okay, benarnya hari ni ni Mira macam tak tahu ke macam nak tubik. Aini tu tubik dah tanpa tak payah dia. Pasal kena mayar Aini. Okay. Itulah. Lepas tu kita orang tak wish pun ke Mira. Tinggi ke aku Aini? Nine-nine je pun. Aisyah wish ke? Bagus. Biar ada swing. Dia masuk dulu Anis. Lepas tu dia tak nak bawa tu. Biar ada swing. Tak apa. Oh my god. Okay. Guys, kita boleh sampai dah di SR. UIZ lagi ambil Mira. No, susu dia. From me, ni is Aiza. Ni dari Asha. Anak-anak. Ni dari Asha. Belum. Specialnya Mira. Hai. Macam gini tu. Macam ni, nak tunjuk. Apa semua macam ini sebut pun? Bukit. Ada. Bukit ni daripada Tek Siti. Special gitu. Macam mana? Baru ni. Bising pula. So, nak tunjuk kek pula. Ambil kan? Awak ni tak jauh. Tak jauh. Wih, cantik lah. Sis. Ni apa kek? Kau ni apa tu? Eh, you. Dia tepung kan? Pasang je. Siapa ni? Bulawak tu sebab awak. Awak esok je. Ya, bulawak. Nanti saya buat kau. Atau esok je dah. Agak kau you up. Thank you. Kau pun nak minta sikit up. Kita dah. Okay, dah less lah. Dekat SR ni. Tunggu Aiza dia ambil Mira. Lepas tu. Lai sini lah. Nak pergi order cake. So, ya nak. Mak. Hello. Ada satu, ada satu, ada satu, okay? So, header.
And yeah, apa lagi kita nak tunjuk adalah sekejap kan, kita order dah macam ni. So, sekejap kan. Dia duduk Syah? Masuk lah. Ni air coklat apa? Vanilla mocha. So, masih lagi menunggu Miss Aiza balik pergi ambil Mia. Sedap. Okay, sambil tunggu Mek Yu tu, kita kena pasir gua ni lah dulu. Tidak ngepek. Pepek ni. Okay guys, Mi dah sabar dah. Nak rekod Mi dah pejam mata kan. Nak rekod je lah. Syah, are you ready? Yeah. Syah susuk, susah makin dah dulu. Syah tengah nunggu Syah. Jom. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Ketibaan Cik Mira. Nyanyi. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tak sayang. Tak sayang. Malah aku syukur. Tik dia ni apa? Cepat tik dia ni. 2, 3. Okay, lelaki Mira. Allah Mira. Tak ada lagi. Jangan gitu. Kau lagi ni rasa aku 22 tahun dalam hidup ni. Tapi wujud first time ni. Wujud lagi. Wujud lagi. Mula aku. Tahun kau pun aku lupa lagi. Aizah ni buat itu. Mungkin kena wifi apa? Kena wifi? Macam mana aku kat sini? Macam mana nak tutup? Dua tu. Tapi kak. Ini mesti mengayak sebab berbunyi. Aduh. Wih. Dah lah member. Dekat. Tak wish kan paling. Aku pula tidur awal. Aku nak hampir semua nak pakai dah. Skirt pun nak pakai tapi.
Tak apalah, birthday girl. Cuba aku nanti tengok sini. Thank you. Thank you, thank you, Jan. Aku shaking. Speechless. Mami was speechless. Honey. Mama masuk ke bayi ni? Tahu, kau lho. Aku yang dia, aku yang dia. Dia mahu tak masuk ke sini. Ada. Lama tu. Tak ada lagi. Nak satu. Kau ni sama spaghetti, kau tahu. Putong ni ada yang datang. Sudah. Okay, ini dari Aisha. Ucapai berasa. Masuk tak? Nur Amira ni ha? Amira. Semoga Aisha cantik Aisha ni. Bukan yang banyak ni ya. Ini dari adik. Wah. Ni dari satu yang cantik. Tunjuk sikit gambar. Kiran kami, tak kau, tak kau ibasku, tak kau. Siapa yang kau? Okay, ucapkan mayu kepada Mira. Terima Mira, salam. Oh baru. Happy 22 Mira. Thank you Anis. Love you so much. Thank you. Love you more. More than his eyes up. Yes. Oh, lelaki tu apa tu? More than her too. Surprise. Terima kasih Zemo. Sumbani. This is thank you. Okay. Effort daripada his eyes Banyak effort macam aku appreciate kata. Thank you, Chef. Okay, banyak Chef. Aku baru nak. That's all. Thank you for watching. Bye-bye. Terima kasih.